Assalamualaikum dan selamat pagi. Selamat datang ke channel Cik Zagro Farm. Jadi episod kali ini saya nak review satu mesin yang saya baru je beli. Jadi kita tengok mesin tu dulu. Okey, inilah mesin yang saya baru beli, itu mesin rumput lawn mower yang menggunakan enjin Briggs & Stratton 450E. Kita tengok enjin dia. Okey. Jadi yang ni saya beli kat Shopee, harga dia RM934 dan shipping RM32, jadi RM960 lebih lah. Okey, jadi dihantar mesin rumput tolak ni dihantar dalam kotak, sebenarnya dah siap pasang, tinggal kita nak masukkan minyak je. Okey, jadi kita tengok seterusnya pada bahagian enjin. Okey, ni inilah bahagian minyak 40. Okey, jadi kita kena masukkan 40 dekat sini. Jadi saya dah beli minyak 40 ni, saya beli dekat Petron depan rumah saya je. Petron Rider 40. Jenis 20W40. Alright. Dan seterusnya kita masukkan je minyak dekat sini dan terus boleh start. Okey, jadi saya akan cubalah. Saya akan cuba hidupkan enjin ni buat kali pertama dan saya akan review mesin rumput di lapangan. Alright. Alright, kita dah masukkan 100ml minyak 40 dan seterusnya kita nak tambah minyak petrol dekat sini. Okey, ini untuk minyak petrol. Jadi kita gunakan ni untuk mudahkan proses masukkan minyak. Untuk mulakan mesin ni, pertama kita kena laraskan ni ke bawah dan seterusnya kita tarik tali ni. Okey. Jadi saya akan pause dulu rekod sebab saya nak tarik tali ni. Alright, enjin saya dah hidupkan. Jadi kita tengok balik. Tadi ada kesilapan ya. Kalau paling bawah ni paling laju. Dan kat sini ni paling slow. Dan kalau kita nak matikan, stop. Jadi saya nak mesin rumput depan tu agak panjang. Okay. Jadi saya nak guna speed yang tinggi lah. Enjin pun bunyi makin kuat. Dan kita test tengok saya tolak ni. Alright. Susah eh. Tak ada kameraman ni. Saya tolak dia. Okey, boleh tengok ya kesan saya tolak dia. Buah hati rapat rumput. Okey, saya tolak yang ni. Tengok yang ni. Okey, boleh tengok. Tenang ya. Kalau mesin rumput biasa nak bagi macam ni, oh lambat tu. Ni saya tolak sebelah tangan sambil rekod. Alright. Jadi ni kejap saya buat ni. Ha ni. Itu pun sebab tak mahir lagi, kadang-kadang mesin mati sebab sangkut, tapi apa-apa puas hati, sangat senang nak mesin rumput. Rapat ni ha. Rapat. Kita tengok sebelum ni. Ha sebelum. Ha sebelum. Selepas. Puas hati rapat mesin. Senang ya. Okey. Briggs & Stratton 450E. Alright. Jadi saya nak sambung dulu. Apa-apa saya akan sambung balik dalam video lain. Alright. Selamat menonton dan jangan lupa subscribe. Okey, jadi saya nak cerita berkenaan dengan level mesin rumput ni. Okey, jadi sekarang kalau kita tengok ada gap ni, okey, daripada besi dia dengan tanah. Okey, jadi untuk ubah dia, ubah gap ni, kita boleh gunakan laras ni. Okey, jadi pada bahagian paling bawah laras ni, mesin rumput ni akan tinggi. Dan kalau kita nak mesin rapat, nak bagi hasil macam awal-awal yang saya tunjuk dalam video tu, kita kena laraskan dia ke atas. Okey. Laraskan dia ke atas. Okey. Okey, ni contoh saya dah laraskan. Jadi kita tengok sekarang dia rapat ke tanah. Jadi bila dia rapat ke tanah ni,
Dia akan mesin sangat rapat. Jadi memang cantik lah. Tapi ada juga kegunaan bila kita level tinggi, kita laras tinggi. Jadi saya adjust balik. Okey, saya dah adjust balik kepada laras tinggi. Okey, kelebihan laras tinggi ni, satu ialah kita senang tolak. Dua ialah kalau dalam kebun kita tu ada PVC pipe, kita risau kena PVC pipe, kita boleh gunakan laras tinggi ni untuk clearkan kawasan dulu. Jadi saya akan tunjuk yang ni. Okey, saya nak buat jalan dia. Okey, rumput tebal. Kalau saya guna laras yang rendah, memang agak sukar kita nak tolak mesin ni. Tapi laras tinggi ni memang senang gila, kita tolak je. Okey. Dan saya tak risau kena PVC. Dia tak rapat. Okey. Dia tak rapat, jadi saya akan tunjuk demonstrasi. Tu dia, kita akan buat sampai ke jaring tu. Jari hitam. Kita nak gunakan level tinggi untuk buat jalan sampai ke jaring tu. Jarak dia dalam 20 meter kot. 20 meter, rumput pun agak tinggi. Kita boleh tengok. Kita akan tengok hasil dia macam mana. Okey, kita speed up dulu. Okey, saya tolak sebelah tangan ni, tengok. Oh, tangan kiri susah sikit. Saya pegang telefon dan tangan kiri lah. Alright, saya tolak tu. Ni ada anak kayu, saya tolak. Okey, dah sampai dah jaring. Okey, jadi kita tengok hasil dia ya. Saya undur balik. Okey, ni hasil laras tinggi. Okey. Dia sesuai untuk kita clearkan dulu rumput sebelum kita potong lebih pendek. Okey. Dan kalau kita ada PVC pipe yang tak nampak, jadi kita boleh nampak dah dia. Okey, jadi itu penggunaan laras tinggi. Ini saya buat sangat tinggi, jadi rumput nampak tak pendek sangatlah untuk demonstrasi. Okey, jadi lepas ni ada mesin ni, boleh cuba gunakan laras tinggi kombinasi dengan laras pendek untuk clearkan rumput-rumput yang banyak ni. Alright, selamat mencuba. Saya nak buat jalan ke anak pokok tu ada dua. Satu, dua. Guna laras tinggi. Tapi hari ni saya tak rekod lah. Cuma nak tunjuk hasil je kejap lagi sebab saya nak tolak dua tangan. Alright. Okay, jalan ni saya buat masa seminit je ni. Okay. Boleh tengok tu. Jalan ni masa seminit je sampai ke pokok tu. Senang gila. Ni dia lalu anak-anak kayu. Tapi sebab level tinggi, tak ada masalah sangat. Senang gila, masa seminit je ni. Sampai sini. Cuba imagine kalau guna mesin rumput biasa. Tu. Jalan tu. Ni saya tak buat yang rapat ni sebab kita nak clear dulu. Nak test main mesin tu. Alright. Hasil membuat lorong menggunakan level tinggi. Okey, boleh tengok tu perbezaan dia. Walaupun paling tinggi, tapi okey juga untuk buat lorong. Jadi bila saya buat lorong tu, boleh nampak semua PVC lah, kayu lah, apa benda, semua boleh jumpa. Tunggu. Okey, beres.